Okay guys, ini kereta yang korang tak pernah nampak kan? Ini kereta yang rare. Ini SUV yang megah gagah tapi korang tak pernah jumpa. So jom kita tengok apakah SUV ni. Ini dia SUV daripada Renault SUV yang begitu lain, begitu unik daripada Renault. Kau tahu ke apa brand Renault? Banyak orang yang panggil Renault, bukan Renault. Nama dia ialah Renault. Tahu tak Renault? Renovasi. Okay, daripada depan, daripada tepi, begitu lain sekali. Okay, di belakang susah sikit. Aku jalan macam Hindustan movie lah. Di belakang tabir. Kush, kush, kush. Okey, nampak? Cantik tak? Boleh tahan lah? Boleh tahan. Boleh tahan daripada belakang eh. Lain, lain. Memang lain. Okay, ada keyless entry lain ni kereta, lain pada daripada yang lain Okay, dia ada ambient lighting di dalam tau, nampak ambient lighting dia di dalam dia punya setting chrome punya door garnish, and then dia ada macam kayu, seolah-olah kayu tapi nampak macam plastik, rasa macam plastik, nampak macam kayu, nampak tak? Kamera tak boleh fokus pula, nampak yang ni nampak macam kayu chrome door handles. Dia punya tempat pintu, tempat pintu ialah warna putih lah. Sangat-sangat lembut. Okey, kereta buatan Tan Chong memang sangat-sangat lembut, dan dia punya stitching ialah warna macam pink sedikit, warna pink, pink yang gelap. Sebelah bawah hard plastik, ada lampu lah. Ada lampu. Speaker biasa-biasa je. Dan dia ada satu stiker cooler kat bawah. Stiker So seat dia memang elektronik habis, ada lumbar support. Yang ini pun ada tie support agak, kalau tak salah. Ada tie support ni. Seat berwarna cerah. Ada highlight apa ni? Piping warna merah. Bukan merah lah, dia macam coklat, coklat. Okey. Coklat ke arah pink, ke arah merah. Dan seat dia memang mewah. Tengok dia punya ambient lighting, boleh nampak. Dari sini boleh nampak warna biru, ambient lighting. Ini permandangan kokpit anda. Memang lain, memang berbeza daripada kereta-kereta yang ada sekarang. Okay, very different. Kita masuk ke dalam sekejap lagi Saya tunjukkan seat dia, ui kepala dia. Macam S-Class boy, jangan main-main. Boleh rehatkan kepala macam S-Class. Stitching warna brown, warna pink. Dan tengok dia punya sini. Design dia mewah. Mewah gila. Okay, jom kita masuk. Okay, ini dia permandangan kokpit anda. Kereta yang begitu berbeza dan lain sekali daripada apa yang kita ada dalam market hari ni Tengok. Hitam dengan putih, dengan wood finishing. Ada ambient lighting. Boleh nampak ke? Ambient lighting ni warna biru kan? Dekat depan pula. Yang ni tak ada ambient lighting pula. Dia punya screen. Ini screen dia. Dan ini meter dia. Okay, analog. Meter analog. Ada highlight warna biru steering dia macam mana pula? Steering dia multifunction. Ada hands-free, wireless hands-free. Bawah ada chrome garnish, logo Renault. Sini ada garnish setting chrome. Boleh tahan. Material dia, ini ialah macam, susah aku nak bagi tahu. Leather ke, PU ke, aku tengah pegang ni. Rasa macam leather wrap tau.
Ah, sebelah yang ni yang melengkung saja. Leather wrap. Yang ni. Ah, yang ni PU confirm, PU. Dia ada sound system, speaker kat atas. Dan dia punya sini, ini semua leather wrap. Leather wrap eh. Ada starting chrome, boleh nampak. Ambient lighting warna biru kat dalam. Ada USB A 1 2. Ada power socket 1. Nampak. Minta maaf lah, lampu saya dah tak charge eh, dah habis, tak ada lampu. So ini dia punya gear, boleh tahan. Electronic parking brake. Yang ni buka, boleh letak cup holder. Yang pelbagai size, boleh letak 4. Dia punya center console, kita buka. Ini rupa dia. Dalam, saya double confirm eh, ada apa-apa. Eh, dalam ada satu tempat kan, boleh kau sodokkan chewing gum masa kau masuk Singapura. Jangan main-main. Okey, ada ke ada dua tindih? Tak ada, satu tindih je. Dan dia punya glove box. Eh, leather wrap tau. Dalam ada kapet-kapet. Tapi tak ada lampu lah. Ini leather. Kulit boy. Start-stop. Start-stop dekat sini. Adjustment untuk steering ialah manual lah. Manual. Masih manual eh. So boleh telescopic dan boleh up and down. Naik dan turun eh. Dari segi sunshade, sun visor, besar gila, ada lampu eh. Bagus ni. Ok guys, yang baru jumpa channel kami, jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Komen lah, I love you. Sarang ye. Terima kasih eh, support kita. Ok, ini pun sama. Ada warna orange. Lampu sebelah sini, apakah rupa pula? Lampu putih. Ada lampu putih dan boleh letak cermin mata. Wih, empuk boy, dia punya kapet memang tebal. Ok, yang ni bagus. Dia punya ni lebih bagus daripada semua pickup Malaysia yang punya. Dia pun ada seatbelt reminder macam Pro, Proton pula. Pro 2 Ativa saya. Kat sini eh. So, itu je bahagian depan. Tapi, dia punya headrest memang best. Macam Mercedes S-Class yang punya tau. Tengok, tengok. Oh, begitu lain sekali. Renault. Okay, belakang pula. Eh, pintu dia pun tengok berdentum boy. Ini pintu yang agak solid juga. Buka dengan besar eh. Hampir 90 darjah. Full length door sampai ke bawah. Supaya anda takkan kena basah masa hari hujan. So dia punya sini samalah. PU. Ada ambient lighting warna biru. Ada kayu. Ini warna putih. Ada garnish setting chrome, nampak ke? Setting chrome. Sebenarnya tak payah setting chrome dah. Dah ada garnish putih, dah ada warna putih, tak payah setting chrome kan. Ini seat dia. Eh, leg room boleh tahan, agak luas. Leg room agak luas, duduk agak melengkung ke dalam. Look, the seat is concave inside, you're going to sit very comfortably. Anda boleh adjust, ada dua seating position. Ke atas ataupun ke bawah, duduk santai. Dia punya belakang memang cantik, dia punya design. Design hampir-hampir macam ala Bentley boy. Jom okay, kita duduk dalam. Je kat dalam, kita nampak eh, dia punya seat ni ada garnish warna satin chrome. Ini menunjukkan kemewahan. Ini pula ada lampu putih, memang bagus. Panoramic roof, panoramic eh. Depan sampai belakang tau. Aku rasa depan dia sunroof lah. So dia sunroof buka setengah, belakang semua panoramic. Memang best. Tingkap yang begitu besar sekali. Dekat belakang nampak ada lagi satu tingkap yang besar. Okey. Di belakang ada aircon, ada dua USB A. Tempat letak kaki, tengok gila. Besar gila. Okey, dia boleh lawan CRV eh. Satu genggaman dan dua jari. And then saya duduk, duduk santai. Walaupun dia ada panoramic roof, saya ada 5 jari. Jangan lupa tabik hormat, tekan like, tekan share, tekan subscribe, komen, I love you. Macam tu lah. Okay, memang besar. Kalau kita duduk kat sini, kita boleh tengok dia punya permandangan begitu cerah, terang dan luas sekali. Memang best. Ada airbag kat sini. Okay. Ini permandangan kokpit anda eh. Permandangan kokpit anda. Ha, ini tak boring sebab dia ada warna putih tu. Ada ambient lighting warna biru tu.
Oh, lain daripada yang biasa lah. Kalau kau nak beli kereta yang lain, kau belilah kereta ni. Okey, dia punya sistem saya tak ada masa dapat main dengan dia. So, anda datang dan cuba sendirilah. Okey. Kalau duduk kat belakang memang selesa gila, boy. Boleh duduk 3 orang. Saiz aku boleh masuk 3 orang. Dia macam saiz CRV lah, CRV. Okey, jom kita tengok boot. Kita buka . Ada ke power boot? Jeng. Ada power boot. Ha, dia buka dengan perlahan. Dia punya motor lebih bagus, dia punya kaki lebih bagus daripada CRV yang punya. Saya punya CRV punya dah berbunyi. Kek. Yang ni tak ada bunyi . Bagus. Yang ni very good. Datang dengan power boot. Size boot . Kita tengok size boot dia. Oh, gelap. Okey, size boot dia boleh lawan lah dengan CRV. Dengan CRV dia boleh lawan. Dia ada ke tayar, aku tengok sekejap. Okey, ada. Dia punya tayar ialah size apa? Size ori. Dia bukan space saver . So size ori, tayar spare. Size ori sebab tu dia tinggi sikit. So dari segi size dia hampir-hampir macam CRV. CRV, minta maaf, gelap. CRV lebih dalam sikit. Yang ni tinggi sikit sebab dia ada size tayar spare. So boleh tahan. Kita tengok spek kereta . Aku belum tunjuk spek kereta kan. Aku nak bagi suspense sampai habis-habis . Okey, kita tengok apakah spek. Okey, tunjuk harga dulu. Ada 3 harga, iaitu ada 3 spek. Koleos, Koleos Signature, Koleos Signature Plus. 182 201 206 . Datang dengan enjin 2.5, dia sebenarnya ialah enjin X-Trail. Okey, so jangan khawatir, dia kereta yang Contiga apa, dia datang dengan enjin X-Trail, Nissan X-Trail . Aku tahu susah nak tengok sikit sebab tulisan dia tak gelap. Okey, dari segi kuasa 171 PS, 226 Nm torque. Dia datang dengan full LED Pure Vision daytime running lights. Okey, lampu besar lah, headlamps. LED cornering function . Dia ada fog lamp cornering function. Size tayar 225 55 19. Ada napal leather sebab tu leather dia begitu empuk sekali, lembut. Nah, warna color sand grey. Size touchscreen 8.7 inci, ada Apple CarPlay, Android Auto . Dia punya instrument panel 7 inci. Dan dekat belakang samalah, ada ESC, ESR, ABS, EBD, EBA, HSA. Dan parking sensor depan dan belakang ada 4 biji. Aksesori dia datang dengan aero kit dan driving video recorder. Waranti 5 tahun atau 150,000, whichever comes first. Okay. So itu saja untuk Renault Koleos. Begitu cantik sekali, sebuah kereta yang begitu cantik sekali. Begitu lain daripada yang biasa lah. So jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Bye bye.